Kalau. Putar dengan Beyblade nampak ni. Beyblade. Kenapa tu? Sebab dia tak sini. Sebab dia fake macam tu lah. Hey guys. Hey guys. Hey guys. Hi. Hi. Boleh. Ini kiri. Tak boleh. Ini putih. Ini kiri. Putih punya. Aku ada lagi satu putih kat dalam beg. Pening ah. Tak boleh buat satu semua sama. Jadi ada spin dengan red spin. Oh, ini sedap kan. Tiga requirement. Eh, yang dah berhenti tu berhenti lah pula. Baik, sekali. Lelak lu. Gewis. Apa ni gigi ni? Alamak. Kaki siapa saya ke pam. Pam bau. Alamak sebut bau. Kaki siapa saya bau stokin. 1, 2, 3 Kaki bau stokin lagi mati. Apa tu? Fake. Ni lah ni. Fake. Not fake. Yang beli yang fake nampak. Dah pusing pun. Inilah ini puji. Fake guys. It's fake. Tangkau yang salah pusing. Pantat babi. Kau yang kaki bau stokin kan? Aku tak pakai stokin. Aku pakai slipper lah. Allah. Tak, ini ni. Cuba try. Ha. The left. Tak ada orang nak lawan aku punya. Sebab. Oi, kepala otak kau. Aduh. Anyone tahu? Left, right pula. Apa nama Beyblade ni? Anyone tahu? Metal parah. No. Dia ada shield dia, tapi shield dia tak pakai lah. Tu Beyblade Metal Fury. Yes! Hafizuddin. Ayo, hantukan! Ni bukan Beyblade Burst, Macam mana, pasang? Terlampau strong sangat. Ini bukan Burst. Ya, sepatutnya macam ni. Beyblade akan keluar kat sini. Dia tinggi. Tapi masalahnya tak boleh lock. So, aku ambil brand TD, jadi tak nak. Brand diri tu dia boleh lock. Tak apalah, boleh lah ni. Ni besar, sedap, sedap ni. Seruk. Cepat. 2, 2 Bagi dah aku ni pecah. 2-0 Maju lah. Pecah. Apa pakai ni? Oh ni aku ni. Lama ada pemegang wey. Patut members ready. Ada burit. Ori punya berapa? Depends lah tengok. RM40. Hai korang, assalamualaikum. Ori punya sampai 50 ke 100. Ori punya. Depan? Kalau oh, sampai 100. Aku punya tak pun. Yang boleh depan? Sebab kau punya fashion lama. Wih. Lama ni saya nak jumpa korang. Diam. Apa khabar? Kau dengar ada. Khabar baik kah? I love you. Ish, bapak-bapuk je. Hai, nama saya Orchid. Saya umur 12 tahun. Hai, guys. Bosan je. Dah, tak apa. Dia kau kena lawan yang ni. Ambil. Keting-keting ni. Kau tolonglah pecahkan Beyblade. Kau lawan dengan... Kau ambil yang... Apa tak, kau pecahkan Beyblade dengan ni. Hai, Nur Ain. Tak boleh. Yo, laju. Tapi cepat burst tau. Yang ni. Ya. Oh, dia sedap. Yes, go. Lawan. Let go. Dah tanggal dah nampak tu macam mana? Nak ni. Boleh ni eh? Cabut. Tu boleh tukar ke tu? Tak boleh. Boleh. Tapi Metal Fury tak boleh sebab Metal Fury pakai skru. Sebab tu dia punya launcher ada cakok. Apa tu? Itulah adik-adik jangan beli yang fake-nya. Yang laju je ni.
Boleh nak main yang fake lah. Tapi kena cari yang betul-betul okey lah. No shit. Nak kena cari yang betul-betul okey lah. Dah bayar lawan. Dah lara kan lara. Lepak kan. Sebab licin. Bertepung sikit. Ni kira apa? Spender apa tu? So. Cepatlah. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Aduh. Oh. Ambil kau. Ayuh, hancurkan. Tutup semut. Kau ingat main tu yang guli-guli yang keluar? Eh, ma. Eh. Baru lah suruh diorang lawan. Nak main Beyblade. Beyblade tak nak pusing. Pantun. Kiss-kiss makeup. Jom. Sekejap. Ini simbang tak? Weh, gimmick. Tak boleh buat apa tu. Gimmick. Benda fake lah, Fia. Macam mana? RM30. Mana ada fake? Semua original. Original standard stadium RM103. RM103. Tiga, hari kosong. Mati kau. Dia orang main metal duri. Pendek kan winder dia. Apa tu? Winder tali dia. Pendek kan. Golok. Hai, assalamualaikum. Asal janganlah tak buat okit. Apa nama merah apa tu? Mati kau. Ulamak. Tuh. Oh, sedih gimana? Aku ketuk masih sedih. Kau boleh. Tengok aku ketuk kau punya. Bodoh lah. Pun kalah lagi. Pakai hand salamander. Hand salamander lah. Hand salamander fake. Let's go. Kat rumah Alif ke? Ha. Yelah tu rumah aku. Kami sayang orchid. What? Okay. Dia guna hair salamander. Okay. Hair salamander. Berat lo. Sebab kau kuat. 1, 2, shoot. Sebutlah 1, 2, shoot. Sebut. Bapak dia attack kat bawah wei. Dia attack dekat driver. Yalah aku punya ni kan. Rendah kan. Dia punya besar. Jiji lah. No, member jauh. Mati kan kau dah. Matilah. Lusilah. Gigi tu. Tukar-tukar. Boleh tukar-tukar. Dia kau ingat Tamiya ke apa? Ada banyak lagi. Ada banyak lagi. Guna satu je. Tengok siapa boleh kalah kan tu. Oh. 1, 2, shoot. Hell Salamander. Ambil aku cepat. Pegat aku erat. Tak apa pun. Bapak rasa buat Simon. Okey, Wani. Sampai ke esok ini ngantuk je lah. Gigi. Tak boleh buat apa pula, Fi. Hey, Mira. Kau lawan Metal Fury. Hotel? Tadi kuat kan? Semua. Tadi kuat semua. Kuat kan? Hancur kan punya. Okay. Mabi, terkejut tangan aku. Okay. Bloody Long Inas. Versus. Ha! Kabar. Tu Beyblade first generation ke? Tak. First generation. Yang Dragon. Dragger. Gracial. Ya, aku punya tak kuat. Jiji. Tak, dia tak pusing kau kuat. Dapat yang Nemesis tadi benda. Tadi ya, yang bulat. Tak beli. Oh. Itu mahal 200. Panda beli 200. Kau tak payahlah bagi tahu ke dia orang. Ghost. Yes. Menang. Menang. Sampai jatuh lu. Menang. Tak boleh, dia pusing lagi.
lawan, nak lawan. Rematch. Tak, tak ada, tak ada knockout kan. Kena bagi tok mak gasing ni. Kena empuk gasing ni. Shoot. Alah, tengok tu. Raya mana? Main gasing. Jom buka. Pan. Ha, sama-samalah. Apa dia? Nampak abang-abang main gasing. Inilah mengisi masa lapang. Mengisi masa lapang dulu. Buat habis stream ke? Haa, orang habis stream. Terpaksa buat live stream. Macam rosak ke. Tak payahlah nak pilih. Komen. Oh, bertalu-talu semua orang komen. Okay. Kan? Kompang kan? Ada lah. Korang main punya mana tu? Apa nama? Introduce lah. Okay, gasingnya. Gasingnya, bebelnya. Tuan, tu Safi punya semua tu. Ni semua I punya. Semua power gasingnya. Ini tahu nama gasing punya. Nama gasing. Ni nama dia. Ni sekejap. Ni nak yang island ni nama dia. Nampak? Ni Mr. Blue. Hey Mr. Taliban. Apa ni is. The Circle. Oh, no, Safi tengah lawan dengan Smoke eh? Haa, ni boleh lemah. Ya kadang malam ni. Aku ingat korang main penguin apalah. Aku nampak macam ice globe kat situ. Ni. Muka fokus gila. Ni. Ada bunga muka fluffy. Ha? Ada bunga-bunga. Ada bunga. Yo. Si Okit. Fluffy dia tengah. Bapak tak asyik. Apa dia tak? Aku mengata lah. Nanti Fluffy beli yang ori kan. Diorang kata Fluffy pun fake. Tak ada beli ori. Tak ada, dia beli yang fake je. Nanti korang belilah dia yang ori. Memang tak ada tu, dia benar. Belilah. This is no match. Ya ini kat tengah ada screw. Kemik baru buri kan. Kau pakai yang best. Tengah lawan Beyblade. Fluffy dengan semut tengah lawan Beyblade. Mana kalau dapat komplikasi yang naik Emily tu. Oh tu sedap. Big Bang Pegasus. Big Bang, Big Bang Theory. Ui, tangan tu kenapa? Tak belilah Ori belanja Fluffy. Nanti I beli. Tunggu income tak masuk. Ada. Tunggu income jom, masuk. Jom, beli. Dapat info kita lawan. Nanti I buat video kat Acah Alif. Wow. Kenapa? Sudah kutuk sah. Saya rasa. I ada bebek baru. Ada. Ya. Oh, mami. Oh, berkecah. Oh, weh, pecah weh. Pick pecah. Wah, 2-0. Kak, give me Beyblade lah. Apa roh korang give me Beyblade. Ini dah sikit dengan sini dah tipu. Dia baju lah. Dah, tak main lah. Dah maju lah? Alah, maju. Alah, maju. Alah. Dah tunjuk. Alah. Ni jantan ni apa hal gede-gede dengan aku ni? Raduk dah Fluffy. Sub dah live kat YouTube ke? Tak tahulah. Panda? Apa cerita? Apa dia? YouTube. Tengok. Tengok Beyblade. Beyblade. Tak lah dia memori lah. You know who Aki. Ada orang tanya Aki mana tu? Itu Aki mana? Aki mana? Kita orang pun tak tahu. I also don't know. Main. Sarah tak boleh buat live kat YouTube ah. Kontrak. Asal kontrak. Kau jangan, aku dah discuss dengan kau. Aku tampak orang. Hi guys. Bodoh sial. Aduh. Ulala. Oh my god, I rindu you. Ulala, I rindu you. Oh my god, I rindu you juga. Mati ni tudung you nak tarik. Oh my god. Eh, tudung kita. Eh, bukan murid. Rambut dengan tudung I sama lah warna. Kan! Eh, you bila nak beli Beyblade? You bila nak beli Beyblade? Nanti lah, nanti. Next month. Nanti habis final kita Beyblade. Alamak. Jom main Beyblade. Allah. Masalah eyeliner, tengok. Allah. Eh, pulau. Eh, Kamil. Haa.
I nak ajar you guys how to play. Eh, babi, siapa ni main tarik kau? Wanzi, ya? Aku main buntut. Tak elok lah. Apa tu? Hey, Mr. Tommy, bang. Ni Wanzi. Apa? Siapa apa? Macam aku main PUBG semalam pondan. Pondan? Siapa pondan? Hah? Oh, okay. Mana KD? Apa tu ya? Nafsi Sabrina, Nafsi bukan KD. Siapa KD? Jemaah, siapa jemaah? Ini ulala lah. Siapa fake? Siapa fake? Are you calling me fake? I'm not fake. I'm ulala. Fake, Beyblade fake, Jantina fake, pun fake, fake, fake. Kau fake lah weh. Tak bila nak live kat Ajemai. Tak dah tak boleh live kat Ajemai. Dia boleh buat content je. Power. Fluffy kat mana? Siapa Fluffy? Ni ulala. Bukan. Ulala dengan Beyblade sama je. Duduk sikit. Thank you. Seketat. Kan? Seketat. Babi sakit gila. Alif challenge Maggie pedas gila. Dah buat. Oh. Kau minah bawah tu lag. Sup, you lagging? Ulala dah gemuk lah. Celaka kan kau? Awak. Play. Sup, you lagging? Wey! Cukang dengan mulut. Wey! Tak ada pun? Tak detect muka kau. Tak ada pun? Sah, so you lagi. Yeay! Ya, yeah, tahu. Sugar Daddy, no. Tukar jadi wifi. Johnny, Sugar Sali Daddy, ulala. Pulut, Allah. Ulala. Ulala apa ni? Game apa ni? Game ulala semulita. So, nanti saya akan kumpulkan. Ulala pakai lipstick, please. Ada orang request. Nggak, jap. I'm sure. So this is my Semut. Sorry ya, I berbilik dengan panda. So I Semut. Gelak lah, aku gelak. Sana lah lampu kat sana. Kau gelap lah, tak nampak lah. Kau kena dongak. Yes. Putus ni. Panda, bila nak main PUBG M? New letter. Dengan design yang tak cukup. Nak ke? Yelah, sebab tu tanya. Ah, Paroh. Ulala gemuk, yes. Kimain? Cukup kemain. Kemain. Mana filter? Nampak misai. Filter pun. Sabar apa? Ice cream. Shit. Tu mana muka kau, yo? Muka kau mana, yo? Ulala, well, nak dengar cerita you nak buat Bigo nanti. Ya ke? Who? Me? No. Kenapa you tak nak? Bukan you kata dengan I nak buat ke? No. I, bagai, muka I tak tahu. I... Sorry, no. I dulu ingat nak download, apa ni, Bigo, but I don't want sebab tak banyak sugar daddy kat situ, banyak maknya, so I don't want. You tahu tak kawan I kan? Dia dapat 4K je, live Bigo tau. Hah? Apa dia? Apa dia? Mira! What Amira. Are you talking about? Oh my god, Sajat. Lag doh phone aku korang ni. Lepas je yang lag. Hey.
Seram bodoh. Wendigo, what do heck? Apa dia? Mana MW Pinkeras? Pinkeras tengah tidur. Oh, Imran pun ada? Ada tu? Sorry lah, gang. Tak ikut. Fluffy, what suara perempuan? Siapa pakai? Oh my god, I like this style. Oh, okay. This one is nice. Ni biar. Pun murah tu. Oh, papa pepe. Fluffy nak Azam ke? Siapa Azam? Hello. Sorry, I nampak gemuk sikit. I baru pun makan. I suka. Buka murim, okay? Oh, babi kau. Bodoh. Ah! Oh, what? Azam ke apa? Lala! Azam ke Azam? Miwan! Miwan! Dia suka kening you, Lala. Sorry kesulitan tadi, tak maaf. What the fuck? What the fuck is this? Yeah. Kalau tak kau, I bukan datang sini untuk meliwat-liwat, okay? Fuck, meliwat. Tengok filter tak detect muka kau. Kau bukan orang. Eh, mana aku punya... Oh, weh. Paling. Sab, you punya live rosak ni. Apa ni? Gambar pecah-pecah. Sab! Alah, kau punya live yang rosak. Kau salahkan aku. Kau ajar. Semua tak ambil lubang botak aku. Tak kena. Eh, tak ada pun ni, rambut. Oh, Mr. Kokan. Oi! Kokan. Kanda, apa tu? Mana kicap ai? Kicap. Kita nak ajar kat ospek. Eh, jari. Jangan eh. Jari. I punya komen dia tak gerak tu panda. Azal? Gerak eh. I punya tak gerak. Semua dah kenapa. Jangan lah. Aurat. Jangan. Cantik tak kalau ikat rambut? Benda dah. Eh, cantik. Hey, kamu rim. Ikat kat atas. Double ni. Di atas. Poni tail. Eh, komen saya tak gerak. Dia tak nak gerak. Sekejap kita test komen. Test. Ada nak gerenit. Kokan nak ngorak ulala. Pergilah dia ngorak ulala. Wow! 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 Okay, I buat tutorial makeup. Eh, nak live ke? Sekarang apa? Tengah live gila. Tak, live kat YouTube. Kau nak live pun? Hello? Bila? Tutorial makeup. Ni kau... Elok dah nak 100k hilang semua. Jom. Gila, Fluffy buat live. Bukan live, buat konten. Misalnya aku tak jumpa lagi. Oh! Terima kasih korang. Kenapa macam tu? Dia punya ni. Oh, le. Dengarkanlah aku cintaku dia tak boleh baca question kan? Ya, yeah, tak tahu. Tak ada pun, I punya tak ada pun keluar korang punya question. Mungkin korang tak boleh check kot. Pusing. Rejoice! Allahu Akbar. Mana mati? Kuntuk je mati kau. Kau mana? Sapan? Tengah negeri orang kan? Sapan tak tahu. Dah tempat orang.
Hari ni kita buat tutorial makeup. Eh, Kang aku pakai kan patut nak tanggal tadi. Bawa makeup remover tak? Bawa. You. Okay. Tak boleh ni. Eh, this is your sister punya tak apa ke? Thank you. Lucah. Orang kata lucah. Siapa eh? Aku tak ingat. Ha? Kenapa nak main lemak aku tadi? Kenapa kan? Semua lemak tu kan? Ada sirip ni. Sikat. Mana dapat fluffy rambut palsu? Tak lah. Dapat pantat aku. Fluffy, mana dapat rambut palsu? Tak lah. Eh, tak boleh. Ulala. Ya. Mana beli rambut? Mana beli rambut? Excuse me, I grow it by myself. Lang. Hey. Hey. Cakap lawa je kali dia. Cuba pakai. Cuba bagi panda yang pakai. Ya, biar pakai. Bagilah panda pakai. Panda pakai sekarang. Pakai mana? Bapak saya. Cepat. Ya. Jangan makan. Bibi adik kau. Tak nak dia. Jangan makan. Aku bapuk tu. Malam makan. Kau bapuk ni? Tak. Dia tu kau bapuk tu. Pakai lah. Pakai, tak nak pakai. Tengok, semua kau dah keluar. Ambil barang mak. Curi barang mak dulu. Barang mata ada apa? Tengah vaping apa tu? Tengah sikit. Tengah lagu. Ninut je. Eh, tak apa pakai. Is it okay? Sorry, nampak misai. Tolong jangan buat anal kat sini. I main party ngasih lah. Tak ada orang nak marah. Sa, tengok apa? Tengok Facebook. Mati tengok ni. Dia. Tengok Abang Den Pablo. Kejap. Ha? Tengok Abang Den Pablo live stream. Oh, you. Oh. Eh, tak lama. Kak Sak cantik lah. Awak pun cantik, Fantain. Ini untuk eyelashes. Biar aku buat. Nanti tak dia jadi macam ni lashesnya. Biar aku buat, okey? Ini bukan eyebrow bodoh. Bulu mata bodoh kan tinggi. Apa tu? Okay, kau kena trust aku punya. Pergi sekolah. Ya. Ya, semua. Bukan kena pergi sekolah. Aswana lagi. Selah. Aku terhibur. Dah cantik dah ulala. Malam-malam tak enjin buat panda? Tak tahu lah. Sunlight ke? Oh. Tu eyeshadow. Hang out ni. Babi. Buka macam mana? Tutup.
rambut. Kau nak jolok ke mata aku? Mana tak nampak pun. Kalau pandai yang makeup memang tak cun lah. Siapa boleh tak? Babi. Ah, mampus kau. Tak nak mata. Nak lawa ke tak? Apa buat andam? Kena paksa. First kali, Sakit. Oh. Adik, muka kau memang bungkuk ni. Cantik, cantik. Eh, salah. Ulala. Bukan semua orang suka kereta ni. Sakit, dek. Eh, sakit, bang. Nak jadi maknya ni, dek. Ya, sakitnya. Nak jadi maknya ni. Kenalah. Saya ni dia panggil maknya tu. Oi, bondan. I'm officially a bad boy. Korang asal ada voucher Mobile Legends. Voucher Mobile Legends. Itu dulu baru voucher belanja. Voucher minum Mobile Legends tu korang. Nak buat apa ni, Yal? Stay aku. Anyone want? Tak, mana? Apa yang tak mata? Yes. Weh. Weh. Muka kau ni, kena pakai banyak make up. Tuk. Muka ni. Tak semua orang muka lawa terus. Muka macam kau ni. Macam mana nak bagi. Jatuh, kau nampak ni? Sepihan ni. Mak Andam pun ganas. Mak Andam ganas weh. Mau emot pun lho. Siapa ni? Salah orang. Bandar. Eh tak payah, aku lagi cantik. Kau jangan eh. Medak. Aku lagi cantik. Aku makin cantik sini. Oh, tengok ni. Gatal tu. Tak semua orang suka kita, dek. Bisa. Nak kerja maknya ni, dek. Dekat Ipoh susah. Faham tak? Cantik. Ni hidung ni, ha? Hidung ni. Tak lawa, dek. Ya, dek. Tak ramai suka maknya, dek. Ini adik tahulah kata siapa ni adik punya voucher. Oh, dia buat jalan ke hotel tu. Nah. Ini yang nanti. Tak guna dah ni hotel. Tak apa, sak. Kau natural gitu. Mana ada natural ni? Aku pakai makeup ni. Ni pakai, ni pakai, ni kening pakai, ni pun pakai, ni semua aku pakai. Sabtu tak cantik. Kau tengok komen kita, diorang jilat. Bodoh, pandai. Kau ni tak boleh pakai lah. Bungo lah. Member. Ada bisa. Korang lain lah. Unicorn eyebrow. Hei. Weh, dah Chris eh. Dah nazak. Tak ada tu. Macam lucah. Tengok. Hey. Chris eh dah nazak. Tolong. Rambut. Weh, sipati lah aku si Nazar. Dah, korang cakap dengan dia orang ni. Weh, patah bodoh. Patah, Sab. You are so beautiful, thank you. That is, I love. I love it so much. So kalau korang nak natural makeup ni untuk pergi dekat Walmart atau pergi dekat SW, korang just ikut makeup macam Art. Mata aku macam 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 macam
semua lambat sikit lah tadi. Lambat sikit lah tadi. Pada tuang apa ke? Bedak lah masa budak aku. Dek. Tak semua orang suka kita, dek. Muka ni ada. Kau nak jadi pondang ke tak nak? Nak jadi pondang kena betul-betul? Dek. Muka ni. Muka ni aset, dek. Ya, dah tengah sepinggan nasi. Dah makan tu kan? Weh, apa jadi dengan kau dalam? Natural beauty. Lala nak berehat je. Dia dah penat eh. Hari ni dia kat kerja kat lorong agak ekstrim eh. So dia kena rehat. Raya jemaah kena puas makeup. Baju tu baju. Pocong je. Ada keluar pocong. Bani. Cuma dengan kau semua. Baik ulang. It's true. Oh, tak betul. Oh, tak. Betul. Jemah. Tembamnya fluffy. Macam pocong tu. Tak tipu. Rasa lah. Dah bantau macam naik Pak Genzi. Satu keluarga kena. Ha. Makan nasi goreng pula. Makan nasi dengan tom yum. Ui, sumpah macam pocong bodoh. Kau tukar balik lah kau jadi ulala. Dah lah. Kau pasik je. Macam muka kau yang turut. Ni Nelofa. Kau lah buat! Lawa apa? Thank you. Very lawa. Okay. Cantiknya kat sub. Sub je lah. Air tak ada. Kan obis. Tapi obis. Cantiknya kat sub. Oh. Hi guys. Korang buat apa? Makan. Mana ibnya? Hmm? Dah boleh? Aduh, macam ni aku pusing. Challenge. Pulang macam ni make up. Kau lah. Gigi. Gimek di. Buih. Tak baik tau. Aurat. Eh, siapa punya iPhone X tu? I? Semut ke? Bapak ah. Aku kena tipu bulat-bulat. Sat makan apa? Makan hati. Makan tom yum. Pinggan je? Pinggan. Hai, korang tengah buat apa? Viewers and JMY, fan-fan and JMY, korang pandai jadi macam tai es kan yang ni. So kita ada Semot, kita ada Sabrina dan kita ada I kat sebelah ni. Hari kita buat apa? Kita live di bulan Ramadan. Tak main game ke? Tak, ni tengah main lah ni, Sim Simulator. Hello. Dating Simulator. Ya, kalau korang nampak ni, Maknya ni baru lepas kerja ya. Tuan-tuan dan puan-puan ya. Ni, kat mana ni Fluffy? Kat atas katil.
Boleh pakai lagi ni. Apa benda? Saya Viviana ni. Viviana. Ha? Tuan-tuan dan puan-puan ya. Hari ini kita nak sambut majlis-majlis di bulan Ramadan ya. Ha. Saya suka ulala. Naik kami boleh nak buat homework. Lepas tu Fluffy buat live. Saya dapat tembam guys. Tengok. Saya banyak makan ni. Saya pencu. Apa dia? Minta maaf ya. Ada orang gila. Kena makanan aku bengong kau bersih. Eh, macam badut saya kau. Kak Vivi kan. Bisa nasi. Ha, make up lah. Ha, make up lah. Yes. Kiss the make up. Kiss-kiss the make up. Malam ni kerja. Janganlah masuk hidung gatal bongok. Ni macam Aisyah 50 sen ni. Aisyah 50 sen. 50 sen. 50 sen. Nanda. Aisyah 50 sen. Korang ni tak okay. Kalau muka aku jerawat. Semayang. Kau nak ketam? Pakcik, apa benda sejuk banyak tu? Okay. Kau pergi manggil belakang. Haa, kan okey. Lepas tu barulah kita ni. Mana? Eh, jangan pakai yang tu! Eh, this is my mahal! Nak balik! Nak balik! Nak balik! Tak nak aku dah air. Mana yang tu? Macam aku. Kepil-kepil. Mana yang ni? Senyumlah sikit eh. Orang kata senyum lah sikit baru cantik. Orang gilik tu. Orang gilik tu. Alamak. Cikgu jangan cikgu baru. Kedai karung kita dekat sembunga tu. Clear terus. Oh, joker sah. Pulau buah. Aku dah balik. Pulau buah. Joker. Ya Allah, ya Allah. Gincu kena kat gigi kau. Ni apa tisu? Apa tisu? Fluffy, is that you? Ya. Yoga tengah sesat test makeup. Pandang lah kan? Pandang raya macam ni. Lakukan, bersihkan. This is 160. Sanggup beli ya? Kau buat. Kau buat apa ni, Saiton? Joker. Habis baju aku. Ih, lawa ni tangan aku. Iya. Habis, eh. Mana plastik? Plastik kosong. Kat mana tu Fluffy? Kat rumah. Okay lah. I nak pergi cuci muka jap. Bye-bye. Hai. Kaya lah. Hey guys. You know we are. Mana? Hmm? Nyanyi. Yanti. Apa ni, pandai orang suruh nyanyi, dia buat benda lain. Aku tampak kan. Sama kat besar? Angga-angga. Eh, aku tak suka lah filter ni. Nasi dengan tom yam. Sedapnya. Mesti RM8.50. Eh, free okay kat rumah. Sembuh aku cakap. Free kan. Cep gelak sikit. Sam, tu dahi ke dinding? Ah, benda? Tak ada apa rasa makan, Sam. Tom yam tu. Telur dadar ada. Weh, ada tu. Macam mana berlagak? Biasalah. Tapi tu dahi ke dinding? Dahi ke dinding? Eh, dahi tu ni. Kau tahu. Ni sebab saya abang lah. Ni yang tinggi yang Bollywood tu. You salah produk tau. Tak, yang head change yang I pakai tu. Yang dalam gambar. Yeah, I know. Salah produk ni. Tengok. You salah produk. Gata-gata. You pakai apa? Nivea for men. Kata-kata. I cuci muka dengan head and shoulders.
call dia. Ya, yeah, kak. Asal teruk sangat tu. Bukan kau yang tu macam mana? Jaffa on. Telefon aku dah tak dia. Biasalah dik. Comelah. Janganlah gelak. Citaan Tuhan. Janganlah gelak ciptaan Tuhan. Eh? Kau mati. Boleh tolong lagi mati. Macam tu. Bodoh kau bodoh. Biasalah. Chef Wan tu. Biasalah. Makan-makan. Tak ajak. Hello. Sedap tu. Sat makan. Tom yam dek. Ha. Silap masak. Silap masak. Tak buka api. Hai, ada pun just on. Patutlah tak masak-masak. Lupa nak buka api ya. Kenapa hitam? Biasalah dek kalau sama Piramli. Ni chef tu ni. Ada terkeluar nasi kat mulut ni sap. Adi Bano buat dia kak. Kuajang kau. Kau siapa kau cakap aku Adi Bano? Cakap kuajang. Kuajang. Kuajang kau. 69 orang saksi tolak kau 88. Yeah, member. Kuajang kau. Kuajang. Sat tengah legging. Ha. Rabi ya filter. Kurang aja. Oh, hilang dah. Sat dah hilang. Tengok. Tertumpah Tom Yam lah tu. Eh, korang apa khabar? Minta maaf lama tak bersua. Ha. Ya ampun Alif, kenal lagi aku. Ada soalan? Ha? Alah, siapa tu? Ada janggut bodoh. Wah, janggut lu pun nak potong, dik. Ha. Dah macam bulu lain lah. Sap tak boleh nak bikin dah tu. Muka sap. Ha, yelah, adik. Ya, Alif boleh start dia macam ni. Okay. Okay dah, tak ada macam tu dah. Dan okay dah. Terima kasih lukis aku. Alfita apa yang lagi best? Bodoh. Apa filter anjing ni? Alfita, Alfita anjing. Ali jadi ulala tu anak aku kena pakai tu. Panas gila rambut basu. Apa benda ni? Yogurt curry dia senang kerana nenek. Lama tak buat live. Tak boleh buat live. Phone murah dik. Nampak dua kamera. Tak boleh pakai. Duduk serumah ke? Tiga hari je. Okeylah korang tak pelah ya. Abang bila nak buat konten dengan Jam Boy? Tunggulah RAM aku okey. RAM tengah rosak tu. Bukan RAM tengah rosak, the overclock itu. Kali titik. Wow. Wow. Bukan nama lebih nak titik. Nanti lah sebab RAM problem ah. Kalau RAM tak problem ah tu dah masuk dah. Dah masuk watak utama. Tadi watak sampingan ke. Boleh pergi kain. Oh. Buka? Wow. Pergi terawih buka, kau. Buka. Wow, nampak titik je. Guys, dapat tak titik berapa tadi? Hai, nama kak ni tak lelah je, my baby.
Instagram aku problem. Tis sikit. Ayah. Tis sikit. Tak ada tis lah, biar orang nak lagi. Nampak tak? Di rumah siapa ni? Bawa orang? Nampak? Nampak, yes kan. Hai. Nampak? Nampak kan? Nampak. Tadi nampak dulu. Belanja siap. Belanja. Siapa sempat screenshot? Ya, screenshot orang. Mulut kau besar tiba. Hai. Alah. Halida itu. Pakai apa tu? Ini make up kat. Okay guys, I'm gonna end the stream here. Kita nak pergi mandi sama-sama je lagi. Bye. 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 Wow. Tak ingat. Bye. Belanja guys. Belanja lagi untuk last one before end. Belanja satu. Phone I panas, so kena mesti patutlah. Nak cakap phone pun hot juga ah. Macam mana? Ya kut. Bye guys. Bye. Bye. Jumpa lah. Bye. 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 Wow. Pantat.